Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita wilayah dimulakan dengan rangkuman laporan utama. Jepun menyatakan kesudian untuk bekerjasama dengan Malaysia bagi menghulurkan bantuan kemanusiaan kepada rakyat Palestin. Bantuan merangkumi aspek kesihatan, pengurusan sisa pepejal dan pembangunan semula kawasan yang musnah. Perkara tersebut antara yang dibincangkan pada pertemuan dua hala Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan rakan sejawat Fumio Kishida pada Rabu. Berlangsung sekitar 40 minit, kedua-dua pemimpin menilai kemajuan kerjasama Malaysia-Jepun. Turut dibincangkan aspek pembangunan, keupayaan dan bakat serta pendidikan tinggi.